Ihfazillah yahfazka Kamu jagalah Allah Allah akan jaga kamu Pastikan orang menegar Sembahyang awal awal Nak awal ni dia kena, dia, dia kena sembahyang sunat Qabliah tu Baru waktu baru, baru, mana awal Kalau dia pergi terus sembahyang fardu Dia tak sempat sembahyang sunat Qabliah Berarti dia masih belum dapat Mendapat Diistilahkan dia sembahyang awal Allah salli ala sinah. Nega ni ghalik. Memang galik. Galik ni orang kata apa? Orang, orang, lupa kata apa? Leka. Nega ni memang leka. Kalau tidak, kalau tidak leka, Allah tak pujilah orang yang nega yang tak leka. Allah kata, Rijalul la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Allah puji orang-orang yang tidak melalaikan mereka itu bay'un tijaratun wala bay'un yang tidak melalaikan mereka itu perniagaan dan jual dan penjualan daripada mengingati Allah Subhanahu wa taala bila meniaga dah tengok jam ya zuhur lagi bila meniaga tengok jam asar lagi nah, hal ini menjamin supaya perniagaannya tidak menurun sebab dia jaga Allah. Yahfazka Allah akan jaga dia. Orang dah runtuh perniagaan dia konsisten sebab dia jaga Allah. Lepas tu niaga ni bukan untuk diri sendiri. Niaga untuk orang. Bila sebab niaga ni al-aslu al-aslu anil bai' ada ada Asal daripada jual beli asal daripada perniagaan ialah tidak ada untung untung ni Allah yang bagi tu rapat tu perniagaan ni dia rapat dengan Tuhan cuma tengok orang nak jual buah buah penuh atas apa ni meja dia tunggu ya dia tunggu apa tunggu rezeki Allah bagi kat dia tapi kalau duk Duduk tunggu tu dah lah mayang tak mayang habis waktu tak semayang hmm, jenuh menega tak edi apa menega yang patut diingat kat Tuhan sebab menega ni asal-asal tak ada untung untung tu Tuhan bagi tapi dia tak faham konsep perniagaan dengan Tuhan tu sepatutnya bila dia nak merah rezeki dia baca satu luar masuk masuk kerja tu baca siap baca satu luar tak tak susun buah-buah kan macam satu wakil kan? Saat dan Sina Muhammad lepas tu setelah pergi pukul 9 nampak ha, macam dah Allah wakil bayang sulat dua empat rakaat orang menegar buat ni kan? tu jenuh lah macam tu kalau menegar Safina buat lah orang lain tu jadi dia putuskan di antara dia dan Tuhan dia pada dia anggapan dia usaha dia lah dia berjaya Dialah usaha nak cari rezeki. Sebab rezeki ni dah ada. Cuma nak tarik emas rezeki tu. Allahu Akbar. Musa'ala. Sayyidina Muhammad. Sebab itu, subhanallah. Siapa nak tengok di Mesir. Orang menegak yang soleh. Kedai buku usaha. Kedai buku usaha. Lagi 10 minit. Musa'ala. Sayyidina nak masuk sebayang. Semua dah sibuk lah. Pakat nak pekat. Pakat nak sebayang. Macam engkau Akhirnya lepas semayang ramai-ramai, staf-staf semua semayang. Allahu Akbar. Dan pernikahan mereka tak rugi. Dan mereka sentiasa untung. Allah SWT ala sayyidina. Dan perniagaan depa ni depa depa peruntukkan untuk fi sabilillah. Waktu mana Chechen berperang dengan Rusia saat Sayyidina Muhammad. Jadi depa support mujahidin untuk mempertahankan Chechnya. Jadi nega ni untuk kita untuk orang untuk Allah subhanahu nak support perjuangan Tuhan Tiba-tiba tengok sejarah para sahabat Amirul Rahman bin Auf, Sayyidina Osman bin Affan radhiyallahu taala, lah yang jadi yang, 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 yang jadi supporter yang kuat pada perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar support begitu kuat perjuangan untuk agama, untuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, Subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, maka segala galanya mesti berkait dengan Allah. Subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi orang yang rugi, ialah orang yang memisahkan di antara dunianya dan akhiratnya. Mereka dunia ni tak buat persiapan nak balik ke sana. Kadang-kadang, orang ada duit, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, oleh kerana tak ada ilmu ataupun ilmu tak sampai kat dia Allah SWT dia ingat ibadatnya ialah sembahyang banyak baca Quran banyak pergi masjid banyak kadang-kadang dia orang ada duit tapi dekat dengan masjid dekat dengan apa ni ibadat sebenarnya orang kaya Tuhan nak bagi dia paling dekat dengan Allah sebenarnya orang kaya ada duit ibadatnya ialah infak orang kaya ada duit ibadatnya lah sadaqah ibadat dia ya. ibadat yang paling besar untuk orang ada duit ialah menggunakan harta untuk Allah subhanahu wa ta'ala dengar contoh nak kita berhenti masjid contoh tengok kita masjid kita berhenti kita pergi tengok tang kita berhenti tang papan kenyataan macam tengok-tengok ada satu pamblet kami memerlukan 120 ribu untuk tambun tanah pembinaan tahfiz oh Allah ni peluang aku ni kita ambil nombor telefon Misalnya, saya nama Ahmad kita call betul ke? betul tamu tempat tamu mana? nak jumpa asap boleh? baik jadi kita peruntukkan yang kita nak peruntuk untuk membina pelantar fi sabilillah bila ada anak apa Quran di situ maka di situlah berdirinya akan akan berdiri pada masa depan Al-Quran duduk di hati umat Quran tak hilang Jadi kita tolong bagi Quran tak hilang di hati orang Allah masalah ala sayyidina kita bukan apa Quran tapi kita ada duit kita pibuh duit nah saya bagi lima puluh ribu buat dulu hak ni tambun dulu nanti kalau ada rezeki saya tambah lagi insyaAllah kita tak ada kita tak ada tak pakai Quran kita bukan guru Quran kita bukan siapa-siapa tapi kita dah membina pelantar kalau tak ada tanah tak, tanah dia ditambun tak beri bangunan tak jadilah tak ada lah anak-anak yang pakai Quran mana orang kaya ni yang disayang ini yang dipuji oleh Allah sebenarnya bila dia bagi tu dia bagi tu dia akan rasa pasal apa orang kaya yang pemurah ni dia bagi dia bagi dia bagi dia bagi sebab dia rasa sedap lazatnya bersedekah menginfak tu puas soalan Sina Muhammad tapi dia, dia nak dia, tapi dia, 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 dia nak dia, dia, nak kena faham lah tapi kalau dia tak, tak, faham dia rasa terpaksa dengan Tuhan tak boleh buat terpaksa dia kena buat dengan rela dan suka contoh macam mak ayah mak kata ni abang abang balik-balik tak -balik minggu ni anak-anak ni yang tak mengaji ni dia kata mak minggu ni tak boleh balik, balik mak sibuk lah mak macam mana beratuh lah hati orang tu tua botoh oh, kita ni anak kita ni ayah ni bila kita nak nak bangun balik tiba-tiba anak kat bagi alasan besar lagi hak depa daripada hak kita ni mak panggil balik ni nak bawa kita suruh ajak pi hospital ni tak sibuk lah mak minggu ni mak sebenarnya tak boleh kata macam tu bila kata mak tak boleh tak balik boleh mak insyaallah boleh mak insyaallah boleh belakang sebenarnya tak boleh tapi insyaallah tu dia memang bolehkan kita balik khidmat pada mak kita Ha, jadi hak ni dalam hidup ni subhanallah jangan pentingkan diri sendiri pentingkan orang lain ni perkara dunia perkara dunia masalah Sayyidina Muhammad pentingkan orang lain perkara akhirat pentingkan diri sendiri tu bezanya Allahumma Allah, Allah SWT Sayyidina Muhammad perkara dunia utama orang lain perkara, -perkara akhirat utama diri kita dulu tapi yang doa dah hari ni perkara dunia kita yang utamakan. Perkara akhirat jadi tak utama. Allah masalah. Hampa pi lah dulu masjid. Aku pi nanti. Perkara akhirat hampa lah dulu. Perkara dunia aku dulu. Jadi Allah masalah. Saya Muhammad ni lah orang yang merugi di dunia, merugi di akhirat. Subhanallah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Saya ni insya Allah lah Kalau saya kaya ha, tu boleh lah tu Kalau saya penamteri Tak boleh Kalau saya diraja Boleh tak boleh Lagi tak boleh kan Kalau saya kaya InsyaAllah Jadi hari-hari ni hidup Nak atok bagi ke orang ya? Nak atok bagi ke orang Ya kita miskiti ada satu -ada, ada satu departemen masalah sana Muhammad yang mengurus nak bagi kat orang ada kita boleh pergi bagi sendiri ada kita pakai orang tolong pergi bagi tengok keperluan apa di mana keperluan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Jadi, subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad begitu supaya kita tak merugi di dunia dan kita untung di akhirat